Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bercakap soal ilmu perbandingan agama. Ilmu perbandingan agama adalah ilmu yang mempelajari tentang agama, sistem keyakinan, peribadatan dan undang-undang agama secara ilmiah dengan pendekatan yang holistik, secara menyeluruh ataupun beragam. Terdapat beberapa kepentingan mempelajari ilmu perbandingan agama, antaranya memberikan maklumat yang lebih luas dari segi sejarah perkembangan, sejarah kelahiran agama-agama di dunia dan selok-beloknya. Hal ini bermanfaat untuk umat Islam dalam berhadapan dengan daya-daya agama lain seumpama kristianisasi, dan juga berhadapan dengan cabaran falsafah-falsafah agama barat yang negatif seumpama falsafah pluralisme agama yang dibawa oleh John Haidt yang boleh dirujuk dalam bukunya Philosophy of Religion, yang semuanya ini cuba untuk mempengaruhi manusia, khususnya umat Islam, untuk melepaskan diri dari ikatan agama dan akhirnya hidup tanpa pedoman dan mengikuti hawa nafsu dan kemahuannya. Yang keduanya, ilmu perbandingan agama ini bermanfaat dari segi dakwah Islam, dari segi bagaimana untuk menyampaikan dakwah Islam kepada masyarakat non-Muslim ataupun luar daripada Islam, dalam memperkenalkan terhadap keharmonian Islam dan kebenaran Islam. Hal ini sebagaimana yang pernah dilakukan oleh baginda Nabi SAW dalam dialog perbandingan agamanya di antara orang Kristian Najran ataupun dengan 60 delegasi Kristian daripada Najran, yang akhirnya sebahagian besar daripada mereka memeluk agama Islam. Yang ketiganya, umat Islam sedang berhadapan dengan cabaran postmodernisme ataupun pasca modernisme yang sangat parah. Idea yang wujud dalam postmodernisme adalah penolakan terhadap agama. Artinya, semua yang disebut oleh agama akan diketepikan dan dianggap sebagai perkara yang palsu belaka. Hal ini akan menggalakkan pertumbuhan puluhan bentuk agama baru dan gaya hidup baru yang negatif, seperti cara hidup gay, lesbian, feminisme dan sebagainya. Saya mengambil contoh feminisme umpamanya dalam cabaran pasca modernisme ini, yang mana feminisme sebagai satu gerakan ataupun ideologi gagasan yang memperjuangkan tentang equality of gender. Sedangkan Islam bukan anti ataupun Islam bukan merendahkan martabat wanita, tetapi Islam mengajar tentang keharmonian gender. Melalui ilmu perbandingan agama yang dipelajari sehingga ke paras dalam ini akan memberikan kemampuan umat Islam untuk berhadapan dengan cabaran tersebut dan mempamerkan Islam sebagai sistem hidup yang teratur, dinamik dan memberikan respon terhadap masalah semasa. Yang keempatnya, Islam menerima kebebasan beragama ataupun disebut sebagai huriyatul i'tiqad dalam beragama, walaupun Islam tidak pernah mengiktiraf agama lain sebagai benar. Namun, melalui perbandingan agama ini akan melahirkan sikap toleransi positif dalam menghormati agama-agama lain dan penganutnya. Dan perkara ini sangat penting dalam sebuah negara seperti Malaysia yang mengamalkan multi-religious atau keberagaman dalam agama, dalam memastikan freedom of religion in Malaysia berjalan dengan keharmonian. Dan yang paling penting akhirnya adalah melalui ilmu perbandingan agama ini, penganut Islam sendiri dapat menambahkan keyakinan terhadap ajaran agama Islam itu sendiri dan melaksanakan tuntutan ajaran Islam dalam konteks yang sebenarnya. Inilah yang paling penting. Wallahu a'lam.